dan Allah berada di atas arasnya. Tidak satu pun dari amal kamu yang tersembunyi dari pengetahuannya. Dalam hadis ini disebut bahawa Allah di atas arasy Allah di atas air, dan Allah di atas langit. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud, Tabrani dan Abdullah ibn Imam Ahmad. Begitu juga dalam hadis, wal arsyu fawqa dzalik wallahu fawqa al arsy wa huwa ya'lamu ma antum alaihi. Dan arasy itu di atas langit, dan arasy itu di atas langit yang ketujuh, dan Allah berada di atas arasy dan Dia mengetahui apa yang kamu kerjakan. Hadis hasan riwayat Abu Daud dan lainnya. Dan begitu juga, kataballahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sanatin qala wa arshuhu 'alal ma. Allah telah menciptakan, atau Allah telah mencatat takdir semua makhluk 50 tahun sebelum mencipta bumi dan langit, sedang arasnya di atas air. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis ini juga diperkuatkan oleh firman Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala firman, wa huwal ladzi khalaqas samawati wal ard fi 6 ayyamin wa kana 'arshuhu 'alal ma liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Dan Dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 hari, dan adalah arasnya di atas air, agar Dia menguji siapakah antara kamu yang lebih baik amalannya. Lihat surah Hud ayat 7. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, ala ta'manuni wa ana aminun man fis sama'. Tidakkah kamu mahu percaya kepada aku sedangkan aku dipercayai oleh yang di langit, yakni Allah yang di langit. Hadis ini adalah hadis riwayat Bukhari. Pengertian fis sama' di langit ialah ala sama', di atas langit, bukan meliputi semua langit. Hadis ini dapat dipahami melalui hadis riwayat Bukhari dan Muslim, innallaha kataba kitaban fahuwa 'indahu fawqa al-'arsy. Innallaha kataba kitaban fahuwa 'indahu fawqa al-'arsy. Sesungguhnya Allah menulis segala ketentuan yang berada di sisinya di atas arasnya. Hadis Bukhari dan Muslim. Kemudian terdapat sebuah asar yang warid dari sahabat dan tabi'in, iaitu ucapan Ummi Salamah di dalam menjelaskan firman Allah Subhanahu wa taala, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, yang bermaksud Allah bersemayam di atas arasnya. Beliau, yakni Ummu Salamah, berkata tentang ayat ini, istiwa itu tidak majhul, yakni dipahami. Caranya pula tidak diketahui, yakni majhul. Namun berpegang dengannya adalah keimanan, yakni wajib, dan menentang bahawa Allah bersemayam di atas arasnya adalah kafir. Menentang Allah bersemayam di atas arasnya adalah kafir. Lihat syarah usul i'tiqad ahli sunnah wal jamaah oleh Al-Lalikai. Begitu juga isteri Nabi Muhammad SAW yang bernama Zainab, bangga kerana dinikahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dijelaskan, yakni Allah yang menikahkan yang di atas 7 petala langit. Sebagaimana pengakuan Zainab radhiyallahu anha, zawwajakunna ahliyakunna wa zawwajani Allah min fawqa 7 samawat. Kamu dinikahkan oleh ahli-ahli atau wali-wali kamu, dan aku dinikahkan oleh Allah dari atas langit yang ke-7. Lihat, min fawqi 7 samawat, dikawinkan oleh Allah dari atas langit yang ke-7. Hadis ini adalah hadis Bukhari dan Baihaqi. Kemudian semasa kewafatan Aisyah radhiyallahu anha, Ibn Abbas berkata,
kuntu uhibbu nisaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu illa tayyiban wa anzalallahu bara' min fawqa sab'a samawat. Aku sentiasa mencintai para isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencintai suatu kecuali kerana kebaikannya. Dan Allah telah membersihkan engkau dari atas langit yang ketujuh. Allah sudah membersihkan Aisyah radhiyallahu anha daripada langit yang ketujuh. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari. Kemudian berkata Umar bin Khattab, qala Umar bin Khattab, hadhihi imra'atun sami'a Allahu shakwaha min fawqa sab'a samawat, hadhihi Khawlah bintu Tha'labah. Berkata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, inilah wanita yang didengar oleh Allah pengaduannya, yakni Allah yang berada di atas langit yang ketujuh. Inilah Khawlah binti Tha'labah. Inilah Khawlah binti Tha'labah yang didengar pengaduannya oleh Allah Subhanahu wa taala yang berada di atas langit yang ketujuh. Hadis ini diriwayatkan oleh Baihaqi. Begitu juga Rasulullah SAW bersabda, laqad hakamta fihim bihukmillah min fawqi sab'a arqi'ah. Engkau telah menghukumi mereka dengan hukum Allah dari atas